Hai, hai, apa khabar semua? Selamat datang ke channel Kuasa Universe. Yes, I see you again in this channel, right? Okay, so sorry about that. It's been a long time that I post a new video, right? So because of I'm busy with working and trying to find money. All right, so today we will do another guide video. So this is based on the popularity. This is based on not popularity. This is based on analytic in YouTube. So I saw that there is a lot of views in terms of city skyline. So yeah, there is a lot of function in city skyline. So I'm doing few of them. Last time I do a guide in terms of how to open up the forest district, and also how to open up this farming district. It depends on your industry, so which you are focusing on. If you want to focus on forestry, you can focus a certain area in forest industry and also in term of farming industry. So we have done that. Kita dah cover benda tu kan, kita dah buat sebelum ni. We have done that. So now both of that industry is looking good, but yeah, it's been 2 years. It's been 2 years since I played this game, so that is the last time that I've played this game. So now I will continue again because of there is a view, a lot of increase in view in this type of video. So I will do it. So this is the forestry. I think this is farming district. So yeah, it's near to the city itself, the main city. So the main city is quite well, but there's a lot of dead people. Banyak orang mati kan. So aku tak tahu lah, sebab orang mati ni susah sikit lah dia. Nah, aku dah buat banyak kubur kan, aku dah buat banyak cemetery. I have built a lot of cemetery and also this tempat yang bakar mayat ni kan. So the one that that burn the dead bodies facility. So I've do a lot of that around the cities, but still there's a lot of dead people around. I will figure out that later, because I've done a video on that as well, but that time is before the update. So there's a lot of updates here. So right now I will focus my video on the tourism industry pelancongan. So macam mana kita nak buat industri pelancongan? If you can see here, we have Hotel Seishi. So this is, I have done the industry pelancongan. So I have done the tourism industry area. And when you do that, there is a lot of hotel and there's a lot of extraction in the area kan. Banyak hotel akan, dan juga tempat-tempat attraction yang menarik akan dibina di sekitar kawasan industri pelancongan ni kan. So tu yang menarik tu. So aku buat dekat sebelah tasik ni kan, tasik besar ni. So quite interesting juga. Aku dah buat dia tengok dia punya rumah, dia punya tu banyak kolam-kolam kan. So menarik juga lah dia punya, berbeza dengan bandar kan. So kalau bandar tu kalau tak ada specialization, aku buat je, dia akan banner lah apa pun, kedai selalu kedai lah banyak itu kan, supermarket ke apa kan. Tapi kalau kau buat specialization kan, kau buat specialization lain sikit, dia akan ada kelainan dekat situ kan. Macam aku buat forest industry tu, dia industri apa, perhutanan tu, dia akan ada kilang-kilang buat kayu kan. Dia lain sikit. Kalau kau buat industri peladangan, dia akan ada apa nama tu, ladang-ladang peternakan, ladang lembu, ladang kinzir, babi.
So aku nak tunjuk korang macam mana aku nak buat apa nama tu, industri pelancongan. And so I will show you how I will do the tourism industry. So I choose near the one that I have done before, near around the lake. So I think that sekitar Tasik tu sesuai lah untuk kita buat industri pelancongan kan. So Tasik kan, korang suka pergi Tasik kan. Untuk kadang-kadang dekat Tasik pun ada macam-macam kan. Ada macam apa, chalet pun macam dekat Tasik Kenyir kan. So kita akan cuba buat dekat sekitar ni. Alright, so as first of all, kita kena apa nama tu, buat pilih area mana kita nak buat lah kan. So before we do that, kita kena we have to select the area that we want to do that. So the suitable places that you think that this will benefit the in tourism industry. So this is the one that I've done before. Ni sebelum ni aku dah buat Rosewood Park ni adalah tourism industry. They focus on tourism. So any building that will build here is different. So it will be a tourism style industry here. So the tourism style buildings. Alright, so let's go do this. So first of all, you need to paint the district. You need to paint mean that you need to select an area, a district that you want to specialize it upon. Right? So kita kena chart kan, ataupun kita kena tanda kan kawasan distrik apa yang kita nak buat kan. So dekat yang kalau kata kita pilih area kedai apa semua ni, kita ada boleh pilih industri apa kan. So ada banyak kat sini, ada generic industri, ada oil, ada forest, ada farming industri kan, ada oil industri. So kita boleh, sebelah dia pula ada tourism, leisure specialization dan juga no commercial specialization. So if you want to do a new industry, so you have to select which industry that you are, that you need to do that. Alright. So area ni aku rasa bersesuaian lah, kawasan ni sekitar ni kan. So ini pun tak ada development lagi. And masih lagi kawasan apa nama tu, kawasan hutan kan. Semari kita pilih paint apa nama tu, paint area. Tapi sebelum tu aku rasa kita buat jalan dulu kan. Kita buat jalan bagi nampak elok sikit. So sekarang update baru ni, kalau kau nak buat jalan senang sikit lah kan, sebab dia dah ada tanda bulat-bulat dekat apa jalan yang kau nak buat kan. So it's much more easier because there is a mark there where you can it's a guide, it's actually for you to do a proper road. Eh, dulu tak ada kan? Dulu susah masa mula-mula dia keluar dulu, tak ada dia punya yang bulat-bulat marking ni kan? Susah sikit lah kau nak buat jalan kan. So usually I'll do a large road and so here we do two road with three. It's a suitable road for tourism industry and it's much more greener. So when you have done this plotting, okay, dia dah siap plot tanah tu, so boleh letak apa nama tu, industri apalah dekat kawasan tu, aku nak fokus apa kan. So ada perumahan, ada commercial kan. So boleh yang color biru, kuning, hijau tu kan. So yeah, boleh letak benda tu. So yang aku tak letak adalah apa nama tu, yang kuning tu lah. And basically aku letak yang biru, hijau dan juga biru dengan hijau je. Aku letak dua tu je kan. So yeah, aku rasa aku nak letak kuning lah. Aku nak tengok apa. Kalau letak kuning, sebab kuning tu kawasan kilang kan, tapi tak tahu kalau kilang tu di kawasan yang fokus kepada industri apa nama tu, pelancongan ni, apa yang bangunan yang akan ada kat situ. So yang menariknya tentang City Skyline ni adalah bangunan dia ni dah berlainan sikit lah kan. So bangunan dia mengikut industri dan juga ada certain tu dia dah upgrade siap kan.
sekadar banyak kebanyakan ni kalau kata bangunan yang kau buat dekat area industri pelancongan ni, bangunan dia dah upgrade. So maksudnya dia dah apa 4 star punya upgrade kan. So sebab dia ada 4 level ke 5 level each building. Kalau kau buat dekat tempat yang biasa punya industri kan, dia akan upgrade through time. Maksudnya kalau kau nak tengok macam bangunan tu cantik kan, tinggi kan, so dia akan ambil masa. Mula-mula kau akan buat tu mungkin dia tak, bangunan dia tak berapa sangat kan. Jadi dia ada juga depends on apa nama tu industri, macam color biru tadi tu kan. Kalau kau letak biru kan, kalau dia dua color biru kan, biru muda kan, biru gelap kan. So kalau biru muda tu dia low industri punya yang rendah kan, macam bangunan-bangunan kedai, rumah kedai kan. Yang itu pun ada juga upgrade dia juga, tapi dia tak sehebat tanah yang warna biru gelap tu lah. Sebab tanah yang warna biru gelap tu dia lebih tinggi industri dia yang boleh buat kat situ kan, bertaraf tinggi kan kat situ. Okay. Alright, so lepas buat jalan dan plot tanah apa semua, jangan lupa letak paip air ya. So paip air ni necessary lah kan. So kena letak kawasan yang tak ada, macam kalau kelabu tu kawasan ni tak ada air lah. So you have to letak paip air ni, you have to build the water pipe so people can have a water facilities at your areas. If not, it's very difficult for people to poop to wash themselves after pooping. So yeah, and your building will become a lot easier to become dirty and run down. So yeah, water is very necessary in this aspect. They still will build a house there, but yeah, they will expect you to build this kind of facilities after they are building this house. You can see that the house is already built there, a building is there. So yeah, without the water facility, they will build that house. The most important thing is electricity lah. Yang paling penting sekali current lah, electric, T&D penting. Saya kena ada buat T&D punya line, power line ni kan. So bila buat power line ni, dia akan memberikan access kepada electricity lah dekat area tu kan. So tapi kau jangan buat semua banyak-banyak kan. Nanti kau nak buat rumah susah bro. Nanti orang nak buat rumah susah. Ada power line banyak sangat kan. Jadi kau buat macam satu plot tu, satu area tanah yang warna hijau besar tu kan, ataupun warna biru, warna kuning tu, kau buat satu je dia punya point tu. Maksudnya satu line tu dah cukup kan. So bila ada rumah tu, dia akan sambung lah. Maksudnya elektrik tu dah siap sambung antara bangunan ni kan. So only one pole is enough, only one line of electric pole is enough. You don't have to do it each road or each lot of area, because it's not very efficient in using the land that you have. So tak berapa efficient lah kalau nak guna tanah tu kan. So, tanah dekat dalam city skyline ni sangat bermakna kan. So kalau kau pilih area yang banyak tanah dan juga ada akses laluan air, tu baguslah. Tapi tak banyak sangat air lah. Kalau banyak sangat air, kau nak limited daripada segi bangunan tu kan yang kau boleh buat. So basically better banyak tanah daripada banyak air. Dan juga ada banyak resources lah. So kau boleh tahulah resources dekat tanah tu ada apa kan. Ada minyak ke, ada hutan ke, ada galian ke kan. So ya, itu yang kau boleh fokus on industri tu kan, apa yang kau nak buat kan. Tapi daripada segi industri pelancongan dan industri hiburan, tak perlu tanah yang ada hasil lah. Sebab hiburan kan, hiburan tu tak perlu. Kita tak perlu nak cari korek-korek tanah kan.
So dia dah siap ni, dia semua dah ada trick dan semua lain ni kan. So aku pakai wind punya power ni kan, yang macam canggih sikit ni kan, bentuk dia bukan macam kipas kan, dia macam apa, puting beliung punya twister punya style ni kan. So yang ini kau kena tengok area dia ke mana kau nak letak kan. Kalau kau nak letak benda kipas tu, kau kena tengok dia paling paling tinggi. So maksudnya bila kau letak tu angin banyak, dia akan menghasilkan banyak kilowatt kan, megawatt, MW. So yang itu kau kena tengok dia maksimum berapa kan dia boleh buat. So kalau benda ni selalu 20 megawatt kan. So kalau kau letak kat tempat tu dalam 9, 2, 5 megawatt tu, 5 megawatt tu tak bagus lah area tu. Kau kena letak di tempat yang 20 megawatt kan. So bila kau letak dia dekat 20 megawatt, dia dah fully capacity dia bagus lah, tinggi lah kan. Kau tak rugi lah kat situ kan. Alright. So ni dia adalah beberapa jenis industri yang kau boleh pilih. So, kalau kau tak tahu, kau tekan aja tanda soal kan. Bila kau tekan tanda soal R3 aku rasa. Bila kau tekan R3 tu, dia akan tunjukkan apakah benda-benda item button apa icon-icon yang dekat SimCity ni, yang apa yang dia boleh buat kan. So ni aku nak buat tourism specialization. Dia akan dedicated commercial zone to serve tourists. Kan? Sebab guna dia pun lain-lain sikit lah. Kan? So, dia akan menyebabkan noise pollution dan juga commercial zone are active. This one is leisure, hiburan. Dia hiburan ni aktif 24 jam kan. So, memang banyak duit lah. Kan? Kalau aku buat nama ni 24 jam punya area. So, dia akan operasi selama 24 jam. Banyak income kau akan dapat. Macam sekarang ni kau tengok aku punya duit ni 1.4 million. So banyak kan, sebab aku tunggu aku biar dia run kan. So macam bila dia hijau tu aku biar jalan, bagi dia laju sikit speed dia kan. Dia kan ke belah kiri yang warna merah tu aku dah stop tu kan. So pause tu maksudnya aku masa construction ni aku pause benda tu lah kan, sebab aku tak nak dia ada gangguan. So bila dah siap semua ni, kau boleh lajukan dia. Bila laju tu kau punya duit masuk. Tapi kau kena hati-hati lah. Kena tengok juga kan, kadang-kadang bila dia tu ada masalah apa, pembentungan ke masalah longkang kan. So dia akan menyebabkan orang pindah keluar. So tiba-tiba je dah jadi negatif kan. Okay, seronok dapat duit, tiba-tiba jadi negatif kan. So kau kena tengok, benda tu kan. So you have to be careful with this timeline. If you look at the left, down left corner of this screen, there is a timeline that you can fast forward it. So if you have a green money, you have plus money all the year, so I say that you need to fast forward it to collect more money. So like I done, I fast forward it 3 times. So that is the maximum, I think, numbers of fast forward that you can do. So you can collect a lot of money during this time, but you need to be careful that there will be a problem happening when you fast forward. For example, like there is a lot of dead people, or there is a sewerage problem, there is a water problem. So you need to be careful on that, and you need to resolve that and before continuing with the fast forward item, fast forward timeline. Right. You understand, right? You understand what I'm trying to talk about. So when you fast forward it, you can get a lot of money. So right now I collect 1.4 million. So I do not have a problem if I want to do a monument or special building kan. So aku tak ada masalah nak buat program tu special building ke apa semualah, sebab duit aku banyak kan. So kadang kalau kau tak ada duit, kau kena pinjam loan kan. Kau boleh pinjam loan kat bank. So you can loan money from a bank. So at the beginning when you start this game, you will encounter that problem. So orang tak banyak kan, tax pun duit pun tak banyak kan. So kau kena tunggu. So kalau tu kadang kau bankrupt kan. Bila kau bankrupt tu, tu jadi masalah tu. And, so right now what I'm trying to do is I'm trying to paint the district. And aku cuba memplotkan daerah.
daerah. So daerah ni dia akan automatically nama dia Green Square lah kan. Dia akan bagi nama secara automatik. Kan kau boleh tukar nama dia. Bila kau inspect the district tu, kau boleh tukar nama, ada option change the name. So nanti kita akan buat benda tu kan. So before that, kita kena plot dulu area. Okay, so after you finish paint the district, after you done that, you can select this industry specialization that you want to do. Here I want to do a tourism specialization. This area will be specialized in tourism, so you can select that, and there will be a red dot there that you can click at this area for to activate the green the tourism industry specialization at this district. Right. So when you have done, when you click that in this area, so the specialization, you can see at the above here, at the green square here, you can see that there is a patio there. So means that it's a tourism specialization industry. Kau boleh nampak tadi kat atas tu gambar payung kan, specialization on gambar payung tu, tu adalah dah kawasan ni telah di digazetkan sebagai industri pelancongan. Kan? Senang. Kan? Senang. Sama juga dengan apa nama tu, kalau kau nak buat specialization industri lain kan. Tapi kalau kau tak nak, kalau kau nak aku buat video on that as well, so aku boleh buat. Sebab ada banyak lagi industri yang aku tak ceburi. Aku tak buat video lah. Maksudnya aku dah ceburi tapi aku tak buat video. So kalau nak guide on that, so aku boleh buat for you. I can do it for you. Right, you are my friend, you are my bro, right? So there's no problem. Alright, so here when you inspect the district, so there is option here that you can change a name. So boleh tukar nama kat sini. So, kalau ada gambar pensel tu kan, tekan gambar pensel tu, kau boleh tukarkan dia kepada nama apa yang kau nak lah. So kat sini aku tukar dia kepada Tasik Kenyi. So Tasik Kenyi kan apa nama tu, memang kawasan pelancongan kan? Sesuai dengan Tasik kan. So aku tak tahu lagi Tasik apa yang popular. Banyak apa nama tu bangunan kan. Kalau macam tempat kita, Tasik-Tasik ni tak adalah banyak sangat bangunan kan. So kat sini memang banyak-banyak betul bangunan kan. So kalau kau ada pilih kawasan tanah yang ada beach kan, ada pantai, sesuai lah untuk buat kawasan apa pelancongan kan. Jika kau boleh namakan dia sebagai Pantai Morib ke, Pantai Langkawi ke kan. Kat situ memang banyak bangunan kan, memang sama kan. Pantai Port Dickson ke kan. Tapi sebab Tasik kan, so aku bagi just Tasik Kenyir je lah. Okay, kat sini aku nak cuba expand lagi. So kalau kau tengok kan, ada circle tu, circle yang biru kan, tengah-tengah dia circle gelap. Keliling tu ada lagi circle kan. So kau kena hati-hati kat situ. Kalau kau nak betul-betul maximize kau punya space utilization tu, kau kena rapatkan sikit. Kau tengok aku punya tu, dia punya square tu bila tarik kan, dia rapat antara square yang sebelah dia tu kan. So bila dia rapat tu, maksudnya ada tanah yang tak digunakan tu, tak jadilah. So semua area tu kan ada bangunan. So kalau kau jauhkan dia, kan, macam ada sikit ruang lagi kan, macam ada 2-3 kotak lagi, macam rugi lah. Sebab kau kawasan tu memang tak ada bangunan, dia akan ada kawasan kosong. So kalau kau nak fully maximize the utilization of the land tu, you have to make sure that this construction box tu is close enough between each other. So when you do the road tu, you need to make sure that between the road tu, that is a that land can be utilized for building construction area. So now this is the area that I've done before. So I think it's good enough for the construction of building. But there is no electricity here, if you notice. So that's why there is no building here. Although you have water running down, but no electricity, building will not happen. There will no construction of building here. So you need to build the electricity. The electricity is very important. So you can inspect the electricity of the area. So when you do this electricity pole, you can know that there is no color here. So where there is electricity here, there will be a blue colored
area in this situation that you can see right now. There is no color here, there is a gray color land area. So yeah, there is no electricity here. So what I'm trying to do now, apa yang aku cuba buat sekarang adalah pasang pole tu lah. So kau boleh connect juga pole tu dengan ada area yang ada blue line, ada blue color tu, boleh connect dengan pole tu kan. So nanti kau punya electricity tu mungkin akan datang daripada sana. Tapi sebab kat sini aku dah buat yang power generator tu kan, so tak payah sambung pun tak apa kan. So in case kalau satu generator tu padam, sebelah sana tu dah shutdown kan, at least sebelah sini ada, boleh backup kan. Okay, so I'm not encouraging you to use your nuclear power because there will be a lot of pollution, and also when the things blow up there will be a lot of problem. So yeah, just take it easy, use this energy save power generator. But I think that when the beginning of when you play at the beginning, there is no such thing as this safe power generator, like this turbine, the twister turbine. The only thing that you have is this fan electricity generator. So I think that you need to build the coal power generator first, then you upgrade it to this more energy efficient and more environmentally friendly generator, power generator. Alright, so now I can inspect the water accessibility, the land area, in terms of traffic, in terms of electricity. I can inspect that on this information function. Yeah, boleh tengok daripada segi apa jam, dekat kawasan mana jam, dekat kawasan mana banyak sampah, kan, dekat kawasan mana ada masalah air, kawasan mana yang ada masalah elektrik, kau boleh check inspection dekat sini kan. Kau boleh tengok juga utilization of electricity tu kan, adakah hijau ataupun adakah ia kuning, merah kan. Kalau merah tu tak cukup lah kan, so kau kena banyakkan lagi power generator kan. Begitu sama juga dengan air kan. So boleh inspect benda ni kan. Right, sekarang kau boleh tengok situ kan, bangunan dah start naik. Cepat je bro. And tak lama ni sebab kau dah laju kan, tu kau play ni. Ni aku play normal kan. Dia punya speed ni kan. Kalau kau play laju lagi cepat lah dia naik kan. So bangunan dia pun lain, lain macam kan. Lain macam sikit dia ni bangunan ni. Alright. Tengok tu bangunan tinggi kan. Terus ada bangunan tinggi, terus hotel bro. So kalau apa nama ni, kalau industri pelancongan memang dia dah upgrade siap-siap lah. Dia memang dah tinggi dah, kau tak payah tunggu dia naik lah. Kau tengok kat situ kan. Specialized industry buildings are always of the highest level kan. Operating normally kan. Nama dia apa? Fiesta Hotel, Hostel Fiesta. So bangunan ni kau takkan buka dia dekat normal industri lah. Kalau kau tak set dia kepada special industri, memang kau takkan dapat bangunan-bangunan macam tu. Special sikit kan. So aku sekarang cuba nak buat airport lah kan. So airport ni penting lah. Maksudnya kalau kata ada airport, ada macam ship kan, apa-apa, cruise ship. So memang penting untuk industri pelancongan. Secara lahiriahnya dekat dunia nyata pun memang benda yang sama. Dan kalau kau tak ada airport ataupun tak ada kapal pelabur, memang industri pelancongan tu tak berapa berkembang maju lah kan. So meeting kau kena ada airport dan juga ship lah kan. So this is from my judgement lah. So maksudnya bukan daripada reference to other sources. So daripada segi aku punya logic judgementnya, bahawa airport tu akan menaikkan industri pelancongan lah. So dekat situ kau kena banner airport untuk menaikkan industri pelancongan ni. So you have to build these facilities like airport and ship yard or ship deck, ship port, so that the tourists can come and increase your tourism industry activities in this area. So kalau tak ada, if you don't have this kind of facilities, if you depends on only
normal road and train, I think it's not that that very good very good accessibilities for your tourists to come. Okay, so it's quite difficult to build up a airport, so you need to find a very suitable place because it will create a noise pollution. And kalau kau buat dekat-dekat dengan area orang duduk ni, dia orang akan benci kau, kan? Kau akan dislike banyak. Sebab tu kau kena buat dia jauh sebab dia bising, kan? Noise pollution, kan? Bunyi apa ni? Pencemaran bunyi, kan? So dia bising, kau terbang kan? Bising, kan? So, kau kena buat dia jauh-jauh sikit, kan? Macam KLIA kan jauh, kan? Dekat Sepang, kan? Dulu KLIA airport kita dekat Subang, kan? So bila dah ada banyak bangunan dekat Subang tu, dia menjadi satu apa nama tu, pencemaran bunyi, kan? Lepas tu bising, kan? Bukan bising, lepas tu bahaya, kan? Kalau kereta bang tu jatuh mati pula orang duduk kat sekeliling Subang tu, kan? So tu dia pindah jauh sikit kat KLIA, kan? So nanti kat KLIA tu, area-area sekeliling KLIA, terlaluan ke KLIA tu akan naik, ya, bangunan kan, akan mempercepatkan daripada segi pembangunan kat sebuah kawasan tu. So tu yang bagusnya perancangan pembangunan bandar tu penting lah, kan? So kalau kau tak ada perancangan yang bagus, kan, tak ada merata-rata, sana letak sini, letak sana, tak fikir apa pun, kan? So nak letak je memang senang, kan? Kalau letak je lah, buat jalan, letak pomak-pomak. Tapi kau tak fikir daripada segi apa nama tu, benda-benda lain tu dia akan membuatkan bandar kau tu tak berjaya lah, kan? Sama juga dengan dunia nyata, kan? So perancangan bandar ni penting, kan? So kat sini aku dah letak apa nama tu, train station. Banyak train station aku. Aku letak 3 kot train station aku ada, kan? Sebab kau sampai kehilangan kebanyakan apa train station ni kat kawasan perkilangan sebab nak bawa goods keluar masuk senang, kan? Tapi still aku punya kawasan perkilangan tu still tak berapa apa nama tu, tak berapa maju lah, kan? Dia tak macam dulu-dulu masa mula-mula dulu. Dulu banyak kalau letak je kawasan kilang lah, semua akan naik kilang, kan? Lepas tu bila kau dah naik, makin bangunan pun dah semakin maju, dah ramai orang, kan? Tapi kilang kau akan makin lama makin kurang. So itu yang macam aku pun tak tahu kenapa. So ada yang mengatakan bahawa barang tak cukup untuk buat, kan? Material, low material. But I will solve that later lah. Nanti aku akan cuba selesaikan masalah. Aku akan cuba cari solution kenapa benda tu berlaku. Macam mana nak elak? Aku rasa sebab kapal tak ada, kan? Tapi tak apa, aku cuba tengok nanti. So aku dah ada kereta api, kan? Dia tak jadi masalah. Okay, so dah siap airport. Yeay, orang semua suka, kan? Orang semua suka airport. Sebab facilities, kan? Bagus lah. So yang banyak senyumnya. Tapi nanti yang dekat-dekat ni, rumah-rumah yang dekat sini semua akan muka merah lah sebab bising. Bukan muka merah, dia akan gambar sakit tu yang mata cross tu. And dia cakap bunyi bising sangat, kan? So kau kena tengok tu, yang kena check tu. Jadi mula-mula memang suka, kan? Lepas tu lama-lama dia tak suka pula, kan? Macam-macam lah orang ni. Macam-macam. Alright. So kita kena bagi air dekat airport ni, kan? Kita letak air. Biasa kalau ni aku letak adalah panjang ni. Senang, kan? Dah siap, kan? Tak adalah aku nak nanti nak buat. Kemudian nak buat, kan? Just buat je siap-siap, kan? Tapi bahaya juga bila kau dah buat siap-siap ni, nanti dia punya maintenance tinggi. Tapi benda situ tax tak ada, duit tak ada, tapi maintenance dah tinggi, kan? So kena main-main lah. Maksudnya kena berpada-pada boleh nak buat tu. Okay, airport dah siap. Tak ada orang lagi pakai airport lah. Dia ambil masa lah, dia ambil masa. Kena tunggu masa sikit. Walaupun kau dah siap, kau tak expect dia akan ada orang pakai. Jadi ada kapal terbang warna biru, Malaysia Airline kot, kan? Kalau lain ni biru Malaysia Airline, biru gelap.
Ni biru-biru cair ni. Nampak tu? Ada muka sakit tu. Sakit. So what I need to do is to relocate the building. So you can inspect the building. First you need to inspect, ada gambar kantar ni kan. So inspect the building tu, tekan dia. Alright, so kat sini kau boleh rename ataupun kau boleh relocate the building dan macam-macam kan function. So basically aku nak relocate ni, so aku kena alihkan dia belakang sikit lah. Jauh sikit. Tempat yang kurang orang sikit. Done. Settle. Tapi kan kena bayar lah. Itu bukannya free je nak relocate building tu. Bukannya free. Dia kena bayar. Yang paling susah nak relocate sekali adalah bangunan itu. Apa? Sampah tu. Garbage pit tu. Kan? Dump pit tu. Susah nak buat. Nak relocate. Kau kena kosongkan dia kan. Lepas aku dia kosong baru kau boleh relocate dia. Dia nak kosong ambil masa juga tu kan. Bukannya sekejap ni lama nak ambil masa. Macam ni aku cuba adjust dia punya kerapatan kan. Supaya tak ada kawasan yang kosong. Yang tidak boleh dibina. Jadi kan rapat sikit. Macam tu. Bila kau rapat macam tu senang kau nak buat bangunan ni kan. Maksudnya bukan senang buat bangunan. Maksudnya tak ada kawasan yang terbiar kan. So kat sini aku buat rumah aku tak ada. Dia punya rumah pun lain sikit untuk dia kan. So tak kawasan pelancongan ni cukup cepat juga dia naik kan. So aku punya kawasan perumahan demand tu naik hijau kan. So lepas buat airport apa semua ni naik punya demand kan. So kalau kau tengok kau punya demand tak ada kan. Kau punya demand kurang. Kau kena naikkan daripada segi facilities yang ni kau cukup provide dekat kawasan tu. Kalau banyak facilities, kemungkinan nanti orang akan berminat nak pindah kat kawasan kau banyak lah. So kau punya population akan naik kan. So macam ni rumah demand banyak. Sebabkan aku dah buat airport kan. Lepas tu aku punya district pelancongan semua dah okay kan. Dah ada kawasan untuk tu. Kadang-kadang kalau kau buat kawasan rumah tapi tak ada orang nak duduk situ. Tak guna juga. Demand tak ada kan. Kau tapi kau buat kawasan rumah, kau buat kawasan kedai, kau buat kawasan perkhidmatan. Tapi demand tak ada. Kan? So rugi lah. Kan? So kau kena naikkan demand tu. Macam kat sebelah kanan ni, sebelah muka senyum ni ada bar demand ni kan. Ni kau kena perhatikan betul-betul benda ni kan. Apa yang diperlukan oleh orang kan. So sekarang ini demand rumah dah turun sikit. Orang pun dah semakin berkurangan. Negatif 127. Aku pun tak tahu kenapa. Tapi duit aku masih positif lagi kan. So tak apa. Biarkan. Jangan dia tu kurang lagi sudah. Kan? Sebab dia ada achievement kan. So bila kau dah achieve 80,000, kau akan dapat certain bangunan yang special kan. Macam 80,000 penduduk, kau akan dapat international airport kan. So aku nak cuba dapat 80,000 tu lah. So right now aku akan buat special building dekat kawasan Tasik Kenyir. Ni bangunan ni, bangunan dekat London kan. Boleh panggil bangunan telur ni. So aku akan buat dekat Tasik Kenyir. Wow, Tasik Kenyir ada bangunan macam London bro. Kita asyat no. Boom, letak kat situ. Kan. Letak kat kawasan komersial kan. So nanti demand akan naik ha. Macam KLCC kan. Bila kau buat KLCC tu, hartanah akan meningkat kan. Value of hartanah tu akan meningkat. Tu semua orang suka dengan bangunan kan. So hartanah kat kawasan tu akan meningkat. Right. So dah ada dah bangunan abandoned. Okay, so I think that's it for today's guide. Thank you for watching. Thumbs up for you and high five bro. We see you in the next video. So if you like this video, please drop a comment, please drop a like and please share if you can. Kalau suka video ni, comment dekat bawah, like and juga share. Comment lah kata nak lagi apa nama tu, macam mana nak buat apa ke kan. Sebab aku tengok view banyak tapi aku tak tahu korang nak apa kan. So kalau korang bagi tahu senang sikit lah aku nak buatkan guide tu. Tapi akan ada lah kalau korang tak komen pun tak apa kan. Sebab ada lagi banyak function-function yang aku tak buat guide lagi.
in terms of city skyline, kan? Alright, so selamat berehat, selamat bermain game, and stay at home, stay safe, and yeah, you guys are awesome, bro. Thumbs up for you. Bye bye.